Perlis dilanda kemulut politik yang menyaksikan Menteri Besarnya Muhammad Shukri Ramli meletak jawatan petang tadi. Terdahulu, Speaker Don Perlis memohon pilihan raya kecil diadakan untuk kerusi Cuping, Bintong dan Guar Sanji setelah tiga adun pas berkenaan dihentikan keahlian parti kerana menarik balik sokongan terhadap Shukri. Mereka bersama lima adun bersatu sebelum ini dilapor menyerahkan akuan berkanun kepada Raja Perlis menyatakan tidak lagi menyokong Shukri. Pada sidang media petang tadi, Syukri yang juga adun sanglang menafikan peletakan jawatannya dibuat atas desakan pihak tertentu. Peletakan jawatan saya ini adalah atas faktor kesihatan dan sukarela saya untuk melepaskan jawatan. Jadi tidak ada kait kaitan dengan yang lain -lain. Meskipun melepaskan jawatan Menteri Besar, beliau akan terus berkhidmat sebagai Adun Sanglang. Mengenai pergantian beliau, perkara itu katanya diserahkan sepenuhnya kepada pucuk pimpinan Perikatan Nasional PN dan Kebijaksanaan Raja Perlis untuk diputuskan. Shukri adalah Menteri Besar Perlis ke-11 yang dilantik pada 22 November 2022. Beliau adalah ahli politik pertama dari gabungan Perikatan Nasional PN yang mengambil alih pentadbiran Barisan Nasional BN selama 65 tahun di negeri itu. Pada pilihan raya umum lalu, PAS memenangi sembilan kerusi DUN bersatu lima dan satu oleh Pakatan Harapan. Pada sidang media sama, Syukri menegaskan gerakan terancang dilakukan ketiga-tiga DUN PAS menarik balik sokongan terhadapnya sebagai satu pengkhianatan. Tiga adun yang dimaksudkan adalah adun Cuping, Saad Seman, adun Bintung, Fakrul Anwar Ismail dan adun Gua Sanji, Muhammad Ridzuan Hashim. Ahli yang berhormat yang macam ni disebut pengkhianatan lah. sebab apa sebab kita dalam dalam PAH ni dia ada bai'ah. Bai'ah ni yang saya rasa sesuatu yang cukup berat lah. Beliau turut mendakwa tidak mengetahui punca sebenar tindakan mereka menarik sokongan terhadapnya kalau kita tengok dari segi maklumat tu tak bocor, terancang sebab maklumat langsung tidak dapat dikesan, tiba-tiba terjadi saja. Ha, saya pun dapat maklumat tu pada hari kejadian. Suspek utama kes bunuh Suri Narudin dijangka dituduh di Mahkamah Majistret Tampin di Negeri Sembilan esok. Ketua Polis Negeri Dato Al-Zafni Ahmad berkata siasatan kes berkenaan sudah lengkap dan dirujuk kepada pihak pendawaan. Ujarnya, Pejabat Pendakwa Raya Negeri telah meneliti kertas siasatan dan bersetuju untuk mendakwa suspek utama. Dia dijangka dituduh di bawah Seksyen 302 Kanun Kesiksaan kerana didakwa menyebabkan kematian mangsa. Manakala seorang lagi individu yang turut ditahan sebelum ini akan dipanggil sebagai saksi pendawaan. Semalam, Ketua Polis Negeri Sembilan, Dato' Al-Zafni Ahmad mengesahkan mayat yang ditemukan di dalam beg yang ditanam berhampiran sebuah rumah tidak berpenghuni di Kampung Batu Empat Pedas Rembau 18 Disember lalu adalah suri. Pengesahan identiti itu dibuat melalui cap jari yang sepadan dengan data Jabatan Pendaftaran Negara serta analisis DNA. Suri 53 tahun dilaporkan hilang sejak 8 Disember lalu. Susulan penemuan mayat kami selalu, dua lelaki ditahan di Melaka dan Genting Sempah dalam tempoh kurang 24 jam. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM sudah merakam keterangan tiga individu berhubung perolehan projek tentera darat. Semakan awal mendapati terdapat beberapa syarikat kerap memperoleh projek dengan nilai yang tinggi dan meragukan. Menurut sumber, tiga individu berkenaan dipanggil SPRM semalam Siasatan awal mendapati bermula 2023 sehingga tahun ini, perolehan tentera darat melebihi RM500,000 melibatkan 158 projek. Manakala bagi perolehan di bawah setengah juta ringgit, sebanyak 4,521 projek. SPRM turut membuat semakan ke atas akaun di Syaki Terbabit. Selasa selalu pegawai SPRM dilapor hadir ke Kementerian Pertahanan di Ibu Negara. Berhubung siasatan terhadap beberapa projek melibatkan tentera darat dari 2023 hingga kini tumpuan kepada projek dilaksana melalui kaedah perolehan secara tender terbuka serta perolehan di bawah pusat tanggungjawab PTJ Tentera Darat. Semalam, Ketua Bersatu Bahagian Poddiksen, Badrul Hisham Syahrin atau dikenali Cikgu Gubat hadir ke Ibu Pejabat SPRM Putrajaya untuk membuat laporan mengenai dakwaannya berkaitan transaksi luar biasa dalam akaun bank seorang pegawai kanan tentera. Sementara itu, Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki mengesahkan satu kertas siasatan dibuka di bawah Seksyen 17 Kurungan A Akta SPRM 2009. Permit penggunaan tapak kedai makan di Jalan Simpang Pulai Cameron Highlands akan digantung sementara selama sebulan mulai esok. Ia bagi memberi laluan kepada siasatan menyeluruh berhubung risiko tanah runtuh di kawasan berkenaan. Isu hakisan tanah di kawasan persinggahan yang popular dalam kalangan pelancong ini didedahkan menerusi rakaman drone yang tular. Video dikongsi seorang pengguna TikTok ini mencetuskan kebimbangan orang ramai terhadap tahap keselamatan kawasan berkenaan. Menurut Exco Perak, Datuk Seri Muhammad Nizar Jamaluddin, penilaian awal mendapati kawasan terbabit adalah tanah tambak yang berisiko tinggi berlaku tanah runtuh. Bagaimanapun, lokasi cerun itu berada di luar seliaan atau rizab Jabatan Kerja Raya JKR. Jelasnya tindakan penutupan itu adalah bidang kuasa Jabatan Hutan dan pihak berkuasa tempatan PBT berkaitan. Polis sudah merakam dua percakapan berkaitan siasatan dawaan isu pemalsuan dokumen membabitkan tujuh pemain warisan Harimau Malaya. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Datuk Rusdi Muhammad Isa berkata, siasatan dilakukan susulan laporan dibuat Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM semalam. Kertas siasatan dibuka mengikut Seksyen 468 Kanun Kesiksaan kerana pemalsuan dokumen. Semalam FAM membuat laporan di Ibu Pejabat Polis Daerah Petaling Jaya berhubung isu pemalsuan dokumen berkenaan. Pemangku Presidennya Datuk Muhammad Yusof Mahadi berkata tindakan itu selaras syur jawatan kuasa siasatan bebas. Hujan lebat dan ramalan cuaca buruk hingga penghujung tahun ini dikhawatiri akan mengakibatkan banjir susulan di Aceh, Indonesia. Semalam di daerah Pidijaya, hujan lebat yang berterusan menyebabkan beberapa kawasan ditenggelami air yang mencecah hingga 2 meter. Banyak sungai di beberapa daerah juga melimpah dan berada pada tahap bahaya. Ada penduduk yang sebelum ini sudah pulang ke kediaman masing-masing terpaksa berpindah semula selepas banjir naik secara mendadak. Bagaimanapun, air mula surut pagi tadi. Namun di beberapa kawasan masih dinaiki air. Tiada kematian dalam kejadian bencana baru ini. Dalam pada itu, perayaan Krismas disambut serdahana di Bandar Aceh sebulan selepas bencana banjir besar melanda kebanyakan wilayahnya. Dan esok pula, genap 21 tahun tsunami melanda kawasan itu pada 2004. Bencana berganda itu meninggalkan kesan mendalam bagi warga Aceh yang meraihkan Krismas. Wakil kami Nadia Mohsin ada butirannya. Bencana kali ini seolah dijavu kepada penduduk Aceh apatah lagi ianya berlaku mendekati bulan Disember, bulan yang sama ketika gelombang ganas tsunami 2004 meranapkan tanah rencong ini. Bagi Thomas Afi, kenangan menyambut Krismas 21 tahun lalu tetap membekas di hatinya. Hari kemarin tanggal 24, tanggal 25 kami merayakan Natal itu sangat gembira. Anak-anak kami, cucu-cucu kami sangat bahagia. Tari-tarian kami sangat gembira. Ternyata besok kami tidak terduga. Terjadinya tidak kami tahu sama sekali. Musibahnya sangat dahsyat. Hari ini Thomas meraihkan sambutan perayaan itu di satu-satunya gereja Katolik di Bandar Aceh. Gereja terletak tidak jauh dari Masjid Raya Baitul Rahman turut mengutip bantuan dana bagi membantu mereka yang memerlukan. Disalurkan, disalurkan, dibantu teman-teman saudara organisasi JRS uh, Indonesia Cabang Aceh di bagian PD, um, Biren hanya dalam jenjang waktu setelah bencana tapi direncanakan untuk recovery berkelanjutan di mana bagusnya kita memberikan pertolongan bantuan yang pasca bencana Dianggarkan sekurang-kurangnya terdapat 70.000 penganut agama Kristen di Aceh 1.2% dari keseluruhan populasinya dengan majoriti penduduknya beragama Islam, Aceh dikenal sebagai Serambi Mekah. Namun itu bukanlah alasan untuk menutup ruang toleransi kaum maupun agama. Terutama ketika Aceh kembali berduka seperti saat ini, semua bersatu tanpa mengira latar belakang. Nadia Mohsin, Bandar Aceh, TV3.